Geran projek kecil luar bandar MRP bagi kawasan Balingian berjumlah RM340,000 telah diserahkan kepada penerima pada Khamis. Penyerahan geran MRP bagi kawasan Dewan Undangan Negeri Dun Balingian untuk fasa kedua bagi tahun 2024 telah disempurnakan oleh Pegawai Khas Pusat Khidmat Dun Balingian, Cik Ghazali RB, semasa mewakili Ahli Dewan Undangan Negeri ADUN Balingian, Abdul Yaakob RB. Cik Ghazali dalam ucapannya berharap agar geran yang diterima dapat dimanfaatkan sepenuhnya untuk pelaksanaan aktiviti bersama masyarakat setempat. Seramai 39 daripada 71 wakil penerima keseluruhan yang terdiri dari Jawatankuasa Kemajuan dan Keselamatan Kampung JKKK, KELAP, Persatuan Ibu Bapa dan Guru PIBG dan Badan Bukan Kerajaan di bawah kawasan Balingian telah hadir bagi penerimaan geran MRP. Dalam pada itu, beliau menegaskan agar laporan terperinci dihantar setiap kali menjalankan sesuatu aktiviti.